Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Sofia Nur Solihatun dalam 999. Ubat batuk penawar bila sakit namun dijadikan bahan hayal oleh penagih dadah. Dijual pula dalam botol air mineral pada harga RM60. Saksikan laporan disediakan wartawan Arisha Kalim yang menyertai operasi digerakkan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Ibu Bejak Polis Daerah Kuala Terengganu. Mau jual ni berapa sepotong ni? Banyak ni. Banyak ni berapa? 60. Berapa botol ada? 60. Mana gini? Sama je ni, sama je. Ada apa-apa tak? Tak ada. Tak ada campur. Disangka ubat, rupanya bahan hayal. Sirap batuk yang sepatutnya untuk merawat disalahguna oleh segelintir individu yang tidak bertanggungjawab, menjadikan bahan perubatan sebagai bahan hayal yang mampu meragut nyawa. Di Kuala Terengganu, sebanyak 6.37 juta ringgit nilai rampasan pelbagai jenis dadah direkodkan sejak Januari hingga September tahun ini. Lebih mengejutkan, hampir separuh daripada nilai rampasan itu melibatkan kodein atau sirap ubat batuk yang dijadikan sebagai bahan hayal. Ubat batuk di daerah Kuala Terengganu setakat ni merupakan satu kaedah ataupun dadah gantian yang baru kita kesan. Yang mana ubat batuk ni cara pengambilan mereka dengan mencampuri ubat batuk itu sendiri dengan bahan yang berkarbonat. Berikutan itu, Bahagian Siasatan Jenayah Narkotik Ibu Pejabat Polis Daerah Kuala Terengganu bersiap siaga menjalankan op tapis khas khususnya bagi memburu pengedar dadah yang masih aktif sekaligus membanteras penyalahgunaan ubat batuk yang semakin membimbangkan. Di sebalik kediaman biasa yang terletak di Jalan Kampung Paloh, tersoroknya port urus niaga haram melibatkan penyalahgunaan cecair ubat batuk yang sepatutnya dijual atas transkripsi doktor tetapi disalahguna secara terbuka dan menjadi bahan hayal pilihan penagih jalanan. Ini. Oh, ada lupa lagi. Oh, banyak ni. Ini. Okey. Ya. Orang tanya pun tak ngaku. Hasil penggeledahan di lokasi membawa kepada penemuan sebuah beg kita semula berisi puluhan botol air mineral yang mengandungi cecair ubat batuk dipercayai siap untuk diedarkan. Mau jual ni berapa sepotong ni? Banyak ni. Banyak ni berapa? 60. Berapa botol ada? 60 ya? RM60. Oh, banyak ni. Suka sekali ni. Mana sama je. Mana gini? Sama je ni, sama je. Ada apa-apa tak? Tak ada. Tak ada campur. Difahamkan, ubat batuk tersebut akan dicampur dengan bahan terlarang yang boleh memudaratkan. Di belakang rumah yang agak berselerak ini, kami menjumpai pemprosesan menjual ubat batuk atau diberi gelaran sebagai poksu. Dan di sini kami jumpa 2 karton air botol mineral yang masih belum terusik dan belum dibuka lagi kerana kami dipercayai yang dengan suspek tadi mendakwa air botol mineral tersebut akan dibuang ke dalam baldi ini dan botol tersebut dikosongkan sebelum dimasukkan kordial ubat batuk ini sebanyak 250 ml dalam satu botol ini dan dijual dipercayai kepada penagih dadah sekitar kawasan ini dengan harga kira-kira sejumlah RM60. Kalau beli-belihan ni akan menimbulkan rasa kaya lah pada orang yang minum ubat batuk ni.
Ada setengah orang yang minum batuk ni dia mencampurkan sesuatu lah. Seperti pil yang boleh membuatkan orang lebih kaya lah untuk minum ubat batuk ni. Dalam pada itu, pihak polis turut berjaya menemui 1 galon botol berisi cecair ubat batuk yang disembunyikan suspek dipercayai bagi mengelak dirinya dikenakan hukuman lebih berat sekiranya bahan terlarang itu ditemui semasa serbuan dijalankan. Kita jumpa bawah kursi punya kan. Maknanya ini geleng-geleng yang masih baru lagi. Belum dibuka lagi. Betul. Tapi boleh cokeh je tu. Ya. Tapi boleh cokeh tu memang boleh apa ni? Nak buka lagi lah tu. Ya memang. Tapi Ada lagi tak? Boleh cokeh je untuk. Ada lagi tak selain pada hak ni? Tak ada. Cek Tak ada dulu dah. kita tunggu apa? Sebab tadi pada awal lagi you dah Betul. tipu pihak polis lah. Apa, Kita tanya tak ada tapi Cik kita tengok jumpa dulu. sikit daripada botol ke galen lagi kita jumpa ni. Ya betul. Ini harga berapa ni? Satu galen ni. Harga dia. 700. RM700 untuk satu galen. Betul. Ada. Suspek berusia 26 tahun ini turut mendedahkan bekalan ubat batuk tersebut diperoleh daripada seorang individu yang bertindak sebagai orang tengah dari Kuala Lumpur bagi mengedar beberapa galon berisi cecair ubat batuk pada setiap bulan. Ni beli mana hospital ke klinik mana dapat ubat batuk banyak macam ni? Orang Dari KL. Oh, dari KL jual Satu galen tu 4 liter rasa. Ada tu sini. 4 liter. Berapa banyak dah beli sebelum ni? Berapa banyak dah beli sebelum ni? 1-2 gitu je. Dah berapa lama jual ni? 2000 berapa? Lama dah. Tak ke. 2003 rasa 2023. Suspek yang turut bekerja sebagai tukang kimpal ini turut mendakwa dirinya mula terjebak menjual ubat batuk selepas mencubanya sendiri dan menerima permintaan daripada rakan sekerja. Saya beli buat minum je sikit-sikit. Minum. Minum kenapa sakit tekak tu? Ada. Banyak macam tu minum. Tak. Satu ni je. Satu akak ni. Lepas tu sikit-sikit minum lama-lama. Seminggu sekali macam tu je. Lepas tu jual ke orang. Buat kawan-kawan je nak beli sikit-sikit. Saya bagi ya. Selalu kawan-kawan beli tu dia beli tu apa? Sakit ke? Macam ni. Sementara itu, penjualan haram yang dilakukan suspek dipercayai berlaku tanpa pengetahuan keluarga gara-gara rumah tersebut jarang dihuni ahli keluarga lain sekaligus menyukarkan kegiatan itu dihidu masyarakat setempat. Tahu tak kegiatan habis rumah? Tak tahu? Tak tahu. Ya. Lama ni duduk sebelah tu duduk buat apa sebelum ni? Tahu. Tak tahu? Sebab biasa kau kawan mari lepak kau. Saya mari lepak sini lah. Dia memang duduk sini. Family je balik seminggu sekali. Oh, family balik seminggu sekali? Maknanya kenapa family balik seminggu sekali? Sebab duduk dekat lain. Oh, dekat ni abang saja duduk sini dekat sini? Oh, macam adik semua pun seminggu sekali dia datang sini? Abang seorang saja dekat sini? Oh, yang lain kenapa duduk tempat lain? Abang seorang dekat sini? Ada kedai makan. Oh, ada kedai makan dekat sana. Semua tinggal sana lah. Abang je jaga rumah kat sini. So kawan-kawan dia datang sini jam berapa lalu? Petang. Macam random. Random. Lalu dia datang lepak tu, dia datang tu balik. Ada je lepak. Lepak kat sini lah, jadi puas lah. Sarang lah. Botol banyak pernah tengok lah kat jalan tu. Cuma tak tahulah apa orang guna dia tu. Tak tahu. Botol mineral tu. Tak pernah tanya abang buat apa ni? Tak pernah. Abang tak pernah cerita lah. Ni jangan kacau ke, jangan sentuh ke, tak ada. Tak ada. Memang letak kat belakang je. Itu tak tahu kat belakang. Tak pernah pergi lah kat belakang? Pernah je tapi duk tengok dapur kat belakang tu. Tapi pernah tengok je lah botol tu dalam bilik gitu. Susulan itu, lelaki tersebut dibawa ke Ibu Pejabat Polis Daerah Kuala Terengganu bagi siasatan di bawah Akta Racun 1952.
Dalam operasi sama, pihak polis turut melakukan serbuan di sebuah lagi rumah yang turut disyaki menjadi lokasi pengedaran bahan racun secara haram. Namun, ketika pemeriksaan dijalankan, pemilik rumah berusia 30 tahun cuba memberi helah kononnya sekadar berbual bersama rakan sambil berkongsi masalah di bawah rumah. Sebab kepala saya accident. Accident juga? Accident tu. Accident tu. Bila accident ni? Accident 2 minggu selepas raya. Jadi saya ni pembuluh darah pecah. Jadi sakit daya tak tahan, saya pergi appointment baru ni. Ada surat appointment. Manakala rakannya yang berusia 21 tahun pula memberi alasan kononnya datang ke rumah tersebut sekadar menumpang berteduh selepas berlaku pertengkaran dengan isterinya. Kita apa nak pergi X-ray sekejap. X-ray ke mana? Ni kita sendiri baru Belangor. Pergi cek kereta kita. Jatuh motor ke apa? Dok accident kereta. Accident kereta? Tapi macam mana ni yang boleh luka ni? Yang Bang Hadi bapa. Bang Hadi tu. Kena kat bampu. Nak pergi steri tak boleh belok kaki kak. Oh ya ke? Tapi tadi sampai kenapa ada marker kat situ? Dok nak buat gini patut I love you ke bini kita. Oh ya. Sambut. Sambut gaduh dengan bini. Dia balas bini. Oh tu sampai accident tu. Bini masuk. Bini ada tunggu rumah. Sebab kita Datang sini buat apa? Datang sini. Nak jumpa dengan dia kejap. Nak buat apa jumpa dengan dia kejap? Nak beli rokok. Mana rokoknya? baru-baru. Walau bagaimanapun, helah mereka hanya sekadar basa-basi untuk mengelak daripada ditahan. Hasil pemeriksaan di bahagian belakang rumah membawa kepada penemuan tempat pemprosesan air ketum. Satu plastik. Biasa kalau tu RM10 RM10? Ya. Awak ambil kat mana? Tu yang ni saya ambil Kuala Berang. Kuala Berang? Kuala Dia Berang. hantar ke? Dia ambil Dia hantar. Berapa sekilo? 40. Sekilo daun? Ni kosong. Tak tahu saya dah pernah. Tapi boleh campur lah. Boleh campur lah. Tapi saya dah pernah minum apa tu. Ekoran itu, kedua-dua mereka ditahan bagi siasatan di bawah Akta Racun 1952 kerana dipercayai terlibat dalam kegiatan menjual dan mengedar air ketum di sekitar daerah Kuala Terengganu. Secara keseluruhannya, operasi yang berlangsung selama 3 hari itu berjaya memberkas seramai 37 individu selepas disyaki memiliki serta mengedar dadah jenis heroin, ganja, syabu, yaba, iramin 5, air ketum dan ubat batuk dengan nilai rampasan berjumlah RM18,961. Bekalan dadah ubat batuk ni kita hasil daripada risikan kita. Dia mendapat bekalan daripada negeri jiran. Dan kita dalam proses siasat untuk memastikan penagihan ubat batuk ni tidak sampai ke satu tahap yang agak serius. Kerana dalam tempoh tahun ni saya rasa ini adalah rampasan yang agak banyak sedikit berbanding dengan sebelum-sebelum ni. Saya rasa tidak ada rampasan dalam bentuk kuantiti yang sebegini banyak, iaitu 8 jerikan. Saya ingin menegaskan kepada golongan-golongan muda atau golongan yang ingin mencuba, mereka tak sepatutnya mengambil jalan yang singkat untuk mengatasi masalah mereka ataupun mereka ingin perasaan ingin mencuba. Kerana ubat batuk ini mengandungi kodin, yang mana kodin kita telah masukkan di bawah jadual Akta Dadah Berbahaya 1952. Dan saya ingin tegaskan kepada mereka, pihak narkotik IPD Kuala Terengganu sentiasa mengambil tindakan untuk memastikan dadah jenis ubat batuk ini tidak sampai ke satu tahap yang agak serius di kalangan penduduk di daerah Kuala Terengganu. Laporan Arisha Kalim 999.
sanggup melakukan aksi berbahaya demi kepuasan diri tanpa memikirkan akibatnya. Saja dan suka-suka antara alasan yang diberikan penunggang motosikal selepas dikesan menunggang secara melulu di lebuh raya. Saksikan serbuan digerakkan bahagian siasatan dan penguasaan trafik Kuala Lumpur di sekitar ibu kota yang turut disertai wartawan Nabilah Marzuki. Menunggang secara berbahaya selain berlumba sesama sendiri merupakan antara aksi sekumpulan penunggang motosikal yang berjaya dikesan pihak berkuasa sebelum ditahan dalam op samsing jalanan. Bukan sahaja mengganggu ketenteraman awam, tindakan itu turut membahayakan pengguna jalan raya yang lain. Bagi membantras salah laku penunggang motosikal yang terlibat dengan kegiatan samsing jalanan, Jabatan Siasatan dan Penguasaan Trafik Kuala Lumpur menjalankan satu operasi bersepadu melibatkan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ dan Jabatan Alam Sekitar bagi memantapkan operasi di sekitar Kuala Lumpur. Operasi digerakkan pada jam 10.30 malam itu bermula dengan sekatan jalan raya di beberapa kawasan sekitar ibu kota. Gara-gara takut ditahan pihak berkuasa, ada antara mereka yang sanggup membahayakan diri dengan memandu secara melawan arus. Namun, hasil ketangkasan pihak berkuasa, cubaan penunggang motosikal untuk meloloskan diri gagal. Difahamkan, lelaki yang berusia lingkungan 20 tahun ini cuba melarikan diri kerana tidak mempunyai sebarang lesen memandu. Intipan dilakukan sekitar jam 3 pagi mendapati kawasan sekitar Dataran Merdeka Kuala Lumpur yang menjadi tumpuan orang ramai pada malam minggu masih dibanjiri dengan kenderaan terutamanya motosikal dan kereta. Susulan itu, Jabatan Trafik Kuala Lumpur membuat serbuan dan sekatan di beberapa persimpangan utama di ibu kota bagi menjalankan pemeriksaan terhadap kenderaan yang melanggar peraturan jalan raya serta pengubahsuaian haram. Dua remaja yang berusia 14 dan 15 tahun ini antara yang ditahan atas kesalahan pengubahsuaian kenderaan tidak mengikut spesifikasi yang ditetapkan. Motor siapa? Motor kalau ni kami tahu tak? Tak tahu. So motor ni tak ada cermin sisi lah. Cermin, plate, cermin sisi patah. Patah. Lepas sangat. Magak depan exhaust. So memang setiap minggu datang sini lah? Tak ada lah. Yang jarang juga. Dari sini daripada pukul berapa? Dari pukul 1 kita orang gerak sini. Pukul 1 dari rumah? Dah 1.30 itu. Dari rumah lah. Dari rumah. Lepas tu cakap apa dekat mak nak keluar? Tak pergi ke rumah kawan. Ke rumah kawan. Remaja lelaki ini turut mengakui bahawa pengaruh rakan yang menunggang motosikal menjadi punca pengubahsuaian itu berlaku dengan hanya bermodalkan RM150. Siapa yang buat exhaust ni? Kawan-kawan jugalah. Tak ada bunyi, mesti standard dia. Standard dia dulu. Buat kawan-kawan dulu. Yang ni buat berapa? RM150? RM150. Buat dekat kedai ke kawan-kawan? Kedai. Kedai. Dapat mana duit buat motor? Kerja dengan ayah. Kerja apa? Kerja peniaga semalam. Peniaga semalam. Sayur buah. Selain dikenakan saman atas kesalahan mengubahsuai kenderaan tidak mengikut spesifikasi yang ditetapkan, remaja itu turut didapati bersalah kerana menunggang motosikal tanpa lesen. Kesalahan yang dikesan antaranya tiada cermin sisi, tiada nombor pendaftaran kenderaan, tiada brek dan modifikasi yang melampau. Motosikal yang dikesan melakukan pengubahsuaian secara haram pada operasi tersebut telah disita dan dibawa ke Balai Polis Trafik JSPT Kuala Lumpur bagi siasatan lanjut.
Pada hari yang sama, sekitar jam 4.30 pagi, pihak JSPT Kuala Lumpur turut menyasarkan samseng jalanan di Lebuh Raya Duta Ulu Klang atau lebih dikenali sebagai Lebuh Raya Duke. Lebuh Raya Duke antara lokasi panas pada malam minggu yang sering menjadi tumpuan samseng jalanan melakukan aksi berbahaya dan berlumba sesama sendiri. Tidak lama kemudian, trek haram sepanjang kira-kira 3.2 km itu diserbu anggota polis Skuad 42 tepat jam 5 pagi. Susulan penutupan di dua persimpangan, pihak polis berjaya menahan beberapa penunggang yang disyaki melakukan aksi yang berbahaya di lebuh raya tersebut. IC terbang. IC terbang. Wallet ada. Wallet pun terbang. Duit ada, wallet ada. Tadi kau buat aksi apa? Aksi apa yang kamu lakukan tadi? Pacak. Pacak? Berapa jauh pacak? Sikit. Sikit tu berapa jauh? Ada 10 meter? Tak. Ini memang hari-hari aktiviti malam minggu lah maksudnya? Tak bawa hari ni keluar. Mana boleh? Betul, semalam buat motor. Ini motor siapa ni? Ini motor saya. Motor kamu? Memang untuk buat aktiviti macam ni ke Kak Diuk ni? Walau bagaimanapun, remaja yang berusia 19 tahun ini akur dengan aktiviti haram yang dilakukan walaupun sedar tindakannya adalah satu kesalahan. Tahu tak aktiviti bersalah? Tahu. Tahu kenapa buat? Memang sajalah. Saja. Oh, nak cari penyakit lah. Saja buat yang tu. Tak ada pun takut sebab ada break. Oh, sebab ada break. Kalau tak ada break? Tak buat lah. So, family tahu tak keluar pagi-pagi macam ni? Tahu pergi rumah kawan. Dalam operasi sama, seorang lelaki berusia 16 tahun yang turut ditahan mendakwa tidak terlibat dalam perlumbaan haram tersebut, kononnya dalam perjalanan pulang ke rumah dari tempat kerjanya. Saya first time kena ni. First time kena? Baru balik kerja. Oh. Tak tahu pula tapi dah kena ni ikut je. Dia pun jalankan tugas diorang ni. Kira tadi tak join lah. Tak. Selalu ke nampak diorang racing? Selalu je tapi ikutkan highway ni juga dah makan banyak nyawa orang. Highway Duke ni pun dulu panas juga. Namun apabila disoal pihak berkuasa, tipu helahnya terbongkar. Tunduk je. Tunduk? Berapa kelajuan masa tunduk? 100. Betul-betul masa tunduk tu? Dia automatik tunduk tu berapa kelajuan? 100. 100 paling kuat sekarang ni, paling laju pernah bawa berapa? 110. Dalam pada itu, ada juga yang memberikan alasan yang sama walaupun sudah tahu tentang bahaya yang menunggu. Lebih mengejutkan, rata-rata penunggang motosikal yang ditahan berusia lingkungan 15 hingga 19 tahun. Kau fly macam mana? Flash command. Flash command. Saja je tadi. Tadi nak stand dengan kawan-kawan tadi. Kau tahu tak benda tu bahaya? Tahu. Macam mana boleh teringat nak buat fly tu? Tak ada teringat pun, dah laju. Terus tiba-tiba fly? Terus fly. Masa kau fly tu berapa? Saya tak agak 1.4 lebih kurang lah. 1.4? 140 km? Lebih kurang macam tu, 1.4 lah. Selalu fly lah ni? Lebih kurang selalu lah juga. Selalu fly lah. Kelajuan yang ke berapa yang kau boleh fly tu? Dalam 80 lebih kurang lah. 80 dah boleh fly dah? Seramai 6 orang samseng jalanan ditahan atas kesalahan melakukan aksi terlarang dan dibawa ke Balai Trafik Kuala Lumpur untuk tindakan lanjut. Mereka yang terlibat akan didakwa di bawah Seksyen 42/1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 kerana memandu secara melulu atau berbahaya. Jika disabit kesalahan, hukuman yang akan diberikan antaranya penjara sehingga 5 tahun, denda RM5,000 sehingga RM15,000 dan lesen dibatalkan sekurang-kurangnya 5 tahun. Susulan itu, motosikal yang ditahan pada malam operasi tersebut akan disita dan dibawa ke balai dan turut diperiksa oleh Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Kuala Lumpur kerana kesalahan ubah suai kenderaan. Kesemua pemilik motosikal yang disita diarahkan untuk membawa alat ganti yang mengikut spesifikasi sebelum dibenarkan membawa pulang, dan motosikal itu turut diuji oleh Jabatan Alam Sekitar untuk mengesan pencemaran bunyi.
Rata-rata pemilik motosikal yang disita ini mahir dalam menukar barangan aksesori motosikal dan kebanyakan kesalahan yang dilakukan adalah tidak mempunyai brek dan bunyi exhaust yang melampau. Brek pun tak ada. Ni baru datang nak pasang. Ni memang brek dia betul? Ori dia? Kenapa lah kau cabut dah ada brek? Punya teruk orang cipta motor ada brek. Saja. Apa tujuan dia cabut? Ikut kawan-kawan ke? Suka-suka ke? Memang ikut kawan-kawan cabut? Memang cabut brek sebab ikut kawan-kawan? Dalam pada itu, salah seorang pemilik motosikal yang disita yang bekerja sebagai pemandu lori mendakwa kos untuk pengubahsuaian exhaust mampu mencecah ratusan ringgit. Ni bikin apa ni? Kita exhaust. Kita exhaust. Motor siapa? Saya. Oh, apa motor? Motor apa? Exhaust pisu. Exhaust pisu. Ubahsuai. Buat sendiri ke? Ya sendiri. Ini 5 saman. Kau balik tu. Saman trafik, nombor plate, rotex, apa exhaust. Saya beli saja. Beli exhaust? Beli. Pasang kedai? Pasang kedai. Berapa? Itu 350. Beli? 350. Pasang pula? Pasang 50, so total 400. Difahamkan motosikal yang diubahsuai akan disita selagi pemilik motosikal tersebut gagal membayar saman yang dikenakan. Motosikal yang disita akan diambil tindakan di bawah Seksyen 64 Akta Pengangkutan Jalan 1987 atas kesalahan pengubahsuaian struktur kenderaan. Sementara itu, Jabatan Alam Sekitar turut melakukan pemeriksaan dan penilaian terhadap pencemaran bunyi exhaust yang melampau. Kita nak percaya dia punya takometer dia. Kita sebab motor ni, untuk 250 ni, kita ambil sampai 6,000. RPM dia sampai 6,000. So baru kita cut off. Bila cut off, baru dapat baca yang maksimum bunyi dia lah. Ada 3 bacaan, isbah dia punya ni, purata dia, 102 lah. So melebihi daripada 95 gigi yang digunakan. Menurut Ketua Jabatan Siasatan dan Penguasaan Trafik Kuala Lumpur, ACP Muhammad Zamzuri Muhammad Isa, tujuan operasi dijalankan bagi membanteras samsing jalanan yang masih berleluasa dan pengubahsuaian haram. Untuk motosikal dan pelbagai kesalahan, yang mana kita sedia maklum sekarang ni motosikal terlampau banyak dalam pusat bandar ni. Yang suka rem pun ada, yang diubah suai. Jadi itulah tujuan kita adalah untuk mengekang salah laku trafik, khususnya di kalangan penunggang-penunggang motosikal. Ramai budak-budak ni sebenarnya dia seronok. Dia tujuan dia merempit, tujuan dia wheelie, wikang apa semua dia seronok. Keduanya nak dapat follower. Kita tengok sekarang ada yang buat live lagi ni. Ini yang jadi kegusaran kita sekarang ni. Bermula Januari hingga Julai tahun ini, sebanyak 1,534 kes kemalangan jalan raya telah direkodkan melibatkan penunggang motosikal di Kuala Lumpur. Pengaruh kawan-kawan. Motosikal ni diorang datang by group. Sebab dalam masa itulah ada yang wheelie, ada yang menunjuk aksi, saja nak menunjuk. Kurang kawalan daripada keluarga. Dan budak-budak ni umur 19 tahun ke bawah. Tetapi aktiviti ni berjalan antara pukul 2 pagi sampai 5 pagi. Jadi kalau kawalan keluarga tu ada, dia orang ni tak akan keluar ni pada waktu-waktu macam ni. Pihak JSPT Kuala Lumpur akan terus mempergiatkan usaha dalam meneruskan operasi bagi membendung isu pengubahsuaian motosikal secara haram dan aktiviti samsing jalanan daripada terus berleluasa. Secara keseluruhannya, sebanyak 1,458 kenderaan telah diperiksa, 85 buah motosikal disita dan 961 jumlah saman dikeluarkan atas pelbagai kesalahan. Laporan Nabilah Marzuki 999. Cuba dia anggap kan dalam ambulan tu ahli family dia.
Jadi kalau dia buat benda macam tu, jadinya marah tak orang lain. Lima penunggang motosikal dikesan melakukan aksi berbahaya dan menghalang laluan ambulans di sebuah lebuhraya pada 20 Oktober lalu. Rakaman berdurasi 33 saat itu berjaya dirakam oleh petugas kesihatan yang berada di dalam ambulans berkenaan ketika kejadian sebelum tular di media sosial mencecah lebih 2 juta tontonan mengundang pelbagai reaksi netizen. Pendapat saya mengenai video tu, marah sikit lah. Cuba dia anggap kan dalam ambulans tu ahli family dia. Jadi kalau dia buat benda macam tu, jadinya marah tak orang lain. Pesanan saya untuk orang awam, biar alert sikit. Bila nampak je kenderaan-kenderaan yang berseren, berlampu ni, biar berikan kerjasama untuk buka laluan. Difahamkan pemandu ambulans tersebut dalam perjalanan ke lokasi kemalangan yang membabitkan sebuah kereta terbabas di lebuhraya yang sama. Sepatutnya benda ni tak wajar berlaku. Memang tak wajar berlaku. Sebab dia dah menghalang tugasan kita yang kita buat semua ni. Kalau ada laluan sangkut macam ni, macam dia menghalang kami jalan kan. Takut melambatkan masa kita nak selamatkan masa kejadian tu lah. Boleh merisaukan nyawa orang lain. Menurut Jabatan Siasatan dan Penguasaan Trafik JSPT Bukit Aman, kejadian berlaku di sebuah lebuhraya sekitar Kuala Kangsar Perak. Namun, tiada sebarang laporan polis yang dibuat setakat ini. Jika dilihat daripada video itu adalah merupakan satu tindakan yang tidak bertanggungjawab. Ambulans ni bila dia pandu dengan laju, dah tentu dia nak mengejar untuk ambil mangsa. Jadi bila ada tindakan yang menghalang tersebut akan menyebabkan mangsa itu mendapatkan rawatan ataupun kecemasan yang lambat. Sekiranya dalam kes ini dapati mereka memandu atau menunggang secara melulu atau berbahaya, maka mereka boleh disabitkan di bawah kesalahan di bawah Seksyen 42 Akta Pengangkutan Jalan Raya 1987 yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum sehingga 5 tahun dan juga denda di antara RM5,000 sehingga RM15,000. Dan ingat, untuk kes kesalahan ini, lesen mereka juga akan digantung. Tindakan tidak bertanggungjawab anak muda itu dilihat bukan sahaja membahayakan diri sendiri, malah mengancam keselamatan pengguna jalan raya yang lain serta merisikokan mangsa kemalangan daripada mendapatkan bantuan kecemasan. Lori muatan tanah rempuh 4 kenderaan di persimpangan lampu isyarat Jalan Meru Tambahan, Kampung Bukit Cerakah, Selangor. Dalam kejadian itu, 4 individu mengalami cedera ringan dan 3 daripadanya adalah warga asing. Saksikan butirannya dalam Tragedi 999. Masih hidup ni. Dalam lagi dah tahu lagi lah ni. La ilaha illallah. Sebuah lagi kemalangan membabitkan kenderaan berat berlaku pada 12 Oktober yang lalu. Kejadian di Jalan Meru Tambahan, Kampung Bukit Cerakah, Kelang itu telah mengakibatkan 4 individu tercedera. Melalui rakaman video papan pemuka, sebuah kenderaan di lokasi kejadian memaparkan sebuah lori dalam keadaan laju dilihat sedang mengelak sebuah trailer di hadapannya dan terus bergerak lurus melanggar lampu isyarat yang berwarna merah. Akibat tindakan itu, sebuah lori sampah dan 2 buah kereta telah dirempuh sekaligus menyebabkan kesesakan lalu lintas di persimpangan tersebut. Antara yang tercedera termasuk 3 lelaki dewasa warga asing dan seorang wanita berumur 34 tahun. Sebelum ini, beberapa kemalangan juga pernah dilaporkan berlaku di lokasi yang sama sehingga meraguk nyawa. Kru 999 ke lokasi kejadian bagi mendapatkan perincian tragedi, lebih-lebih lagi melibatkan kenderaan berat.
Jalan ini merupakan jalan alternatif kepada pengguna jalan raya dari Klang, Kuala Selangor dan Kuala Lumpur. Di sekitar kawasan ini terdapat beberapa buah kampung seperti Kampung Bukit Kapar, Kampung Bukit Cerakah Jaya, Felda Bukit Cerakah dan Puncak Alam dengan kepadatan penduduk yang agak tinggi serta keadaan trafik yang sibuk. Lebih merisaukan apabila kelihatan banyak lori serta kenderaan berat yang lain turut menggunakan laluan ini. Terutama lori-lori dari arah Bukit Cerakah yang sedang menuruni bukit. Keadaan jalan yang curam itu boleh mengundang kemalangan jika brek kenderaan tidak diselengkara dengan baik. Pihak Jabatan Pengangkutan Jalan Selangor juga dilihat menempatkan anggota JPJ selepas kemalangan tersebut bagi memantau keadaan di lokasi khususnya kenderaan berat yang melalui jalan berkenaan. Saya berada di lokasi berlakunya kemalangan ini dan dari pemantauan kru 999 terdapat banyak kenderaan awam seperti kereta dan perdagangan melalui jalan ini setiap hari. Namun di sekitar kawasan ini terdapat beberapa kampung di mana ramai penduduk yang tinggal di sekitar dan terdapatnya kenderaan-kenderaan kecil seperti motosikal dan juga kereta yang digunakan oleh penduduk kampung dalam urusan mereka setiap hari. Dan ini sedikit sebanyak mendedahkan mereka kepada bahayanya berlaku kemalangan sekiranya ada kenderaan berat yang dipandu secara cuai, mengalami masalah teknikal dan juga dipandu laju. 999 meninjau pandangan serta kerisauan seorang penduduk Kampung Bukit Cerakah yang telah menyaksikan banyak kemalangan berlaku di persimpangan lampu isyarat itu. Memanglah ada menimbulkan kerisauan juga kita kepada pengguna-pengguna jalan ni yang macam motor, kereta ni memang bahayalah sikitlah pada jalan ni. Sebab jalan ni berisiko dia memang daripada jalan Bukit Cerakah turun ke bawah. Jalan tu terlalu curam satu dan lori selalu kalau turun daripada bukit memang kebanyakannya laju, jarang slow. Penduduk ini memang ramai lah, daripada Puncak Alam punya orang, daripada Meru punya orang, memang ramai lah. Jalan ni memang jalan sibuk lah. Jalan yang kalau waktu bekerja memang padat jalan ni. Jalan yang berisiko tinggi, kebanyakan lori belah pagi memang kuatlah dalam pukul 8 lebih, pukul 9 sampai pukul 12 tu memang lori tanah ni banyak sangatlah turun daripada bukit. Saya punya cadangan bukit tu kita turunkan sikit, lajakkan sikit jauh ke belakang. Panggil pihak JKR ke apa ke, suruh kaji baliklah bukit tu, suruh turunkan sikit bukit tu. Jadi boleh kurangkan kemalangan. Sebab punca kemalangan dekat sini semuanya berpunca daripada atas bukit. 999 juga bertemu dengan seorang penduduk dari Kampung Bukit Kapar yang menyatakan kerisauan akan keselamatan penduduk kampung yang berulang-alik di jalan itu setiap hari. Memang risau. Kalau tanya orang-orang sini mana yang biasa kat kampung ni kan, bila sampai terapi light tu dia akan jadi takut. Dia akan jadi macam trauma, dia akan tengok belakang tu lori ada ke tak ada macam tu. Kadang kami pun risau kan, anak-anak kerja lalu situ. Kalau ikut atas tu kat belakang tu ada sekolah menengah Isamuddin. Itu memang ramai pelajar-pelajar itu naik motor, ada van sekolah semua. Memang dekat dengan sekolah Isamuddin, sekolah menengah tu. Memang kalau tengah hari atau petang memang ramai. Apa salah macam kontraktor tanah tu buat jalan alternatif, buat jalan tanah merah tu lencongkan, jangan lalu terkat terapi light. Ramai yang kata macam tu, bukan saya saja tapi semua macam tu. Mana jalan tu kan sempan terapi light curam. Jadi sebelum bukit tu boleh lencongkan ke kiri, buatlah jalan sendiri. Laporan Syukri Ibrahim 999. Terima kasih bersama kami sehingga ke penghujung rancangan. Jangan lupa untuk catch up semula Seran 999 di aplikasi tonton dengan muat turun dan langgan sekarang. Kini tonton juga boleh dilayari di Smart TV. Dengan itu kita jumpa lagi di minggu hadapan. Ingat, jenayah membawa padah.